Saya masih ingat pada malam saya akan sumpah sebagai menteri besar. Pada 2018. Masih lagi duduk di istana pada waktu itu. Sekumpulan wartawan mari tanya saya. Lebih kurang macam tadilah. Dia seribu. Cuma, cuma waktu itu saya tak pakai nanti apa soal lagi lah. Dia mari seribu tanya. Apa yang MB nak laksanakan di negeri Terengganu? Nah, dia tanya. MP nak buat apa di Negeri Terengganu ni lepas jadi apa hak MP ni? Kalau kita nak sebut sebuti-sebuti, pas cerah tak sudah lagi. Betul tak? Saya jawab. Bila saya kira balik apa yang saya jawab, ada saya, saya jawab, saya rangkumkan dalam 25 perkataan. Saya sebut mana yang baik dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini kita akan teruskan dan kita akan tambah baik. Mana yang tak siap kita siapkan. Mana yang keutamaan kita akan laksanakan. Kalau tuan-tuan masih ingat sejak daripada 2004, kerajaan PAS Melatah Terengganu sebelum ini 99 hingga 2004 daripada 2004 2005 sampai 2017 sehingga bulan Mei 2018 berapa belas tahun tu kita dapati bertukar kepimpinan kerajaan negeri daripada parti yang sama berapa kali tiga kali bertukar teraju pemerintahan tiga kali dalam masa 14 tahun lebih kurang. Naik awal mula-mula dia batal. Naik awal mula-mula dia buat apa yang dia buat. Paruh jalan naik orang yang lain. Dia, dia tak cara dah tu. Dia tinggal. Dia buat orang lain pula. Paruh jalan. Naik orang yang ketiga. Dia tinggal pula yang pertama tadi. Dia tinggal pula hak menteri besar yang kedua buat. Dia buat hak dia. Akhirnya kita mari pada 2018 kita jumpa dengan projek yang terbengkalai yang dibuat oleh Menteri Besar yang pertama pada 2004. Lepas tu kita jumpa pula projek-projek terbengkalai yang tak tahu apa ke benda yang dibuat oleh Menteri Besar yang kedua dan ketiga. Itu sama-sama di kalangan mereka. Mereka boleh buat tak tahu je. Akhirnya siapa? Akhirnya siapa yang rugi? Yang rugi ialah rakyat yang menunggu projek-projek yang kononnya tak pernah dilihat oleh manusia. Yang ruginya ialah kerajaan negeri kerana mengeluarkan belanja berjuta-juta, beratus juta, berbilion untuk buat projek-projek yang dibatalkan atau tidak disambung oleh Menteri Besar yang berikutnya. Sampai bila keadaan ini akan diharapi oleh negeri Tengganu? Sebab itu saya sebut pada malam itu pada 2018 bulan Mei saya kata mana-mana yang baik kita tak batal kita teruskan bantuan pendidikan bantuan itu bantuan ini kita teruskan mana-mana yang perlu tambah baik kita tambah baik mana-mana tak siap kita siapkan boleh ke tidak projek-projek yang terbengkalai di besut ada di hulu Terengganu ada di Kenyir ada di Kemaman ada macam-macam boleh tak kita naik 2018 hari tu kita kata nak no, tamu secara juga. Akhirnya semua projek-projek ini akan jadi gajah putih yang tidak memberi manfaat sedikit pun kepada rakyat negeri Terengganu. Boleh. Tapi apa kesudahannya? Semuanya adalah politik cara lama, politik kuno, balas dendam. Yang inilah yang bila kita naik pada 2018, kita tidak mahu lagi berlaku politik balas dendam. Kerana politik balas dendam ialah politik cara lama yang tidak membawa kebaikan kepada negeri kita. Dan tentunya tentunya jauh sekali daripada mendapat keberkatan di sisi Allah SWT. Perkara yang sama yang kita lihat dalam negara kita, peringkat Malaysia. Naik orang tu, dia dera orang yang sebelum pada dia, dia korek habis macam-macam. Naik orang, benda ni tak bersudahan. Akhirnya negara kita ini, kepimpinan negara, hari-hari duduk fikir bagaimana nak berpolitik. Dendam. Balas dendam. Yang tidak memberi makna sedikit pun kepada negara dan rakyat kita. Tentunya saya percaya semua yang hadir di sini dan berada di luar nak lihat kita memimpin negeri Terengganu. Terus memimpin. insya Allah. Dan satu hari nanti. Kita bersama dengan rakan-rakan muafakat politik. Akan juga memimpin negara kita insya Allah. Nak atau tidak. Kita kena bawa negara kita ini. Khususnya. Dengan cara yang berbeza. Politik lama adalah politik seteru. Yang tidak memberi manfaat sedikit pun. Maka di atas rangkuman 25 perkataan yang saya sebut kepada wartawan itu, maka perjalanan kami di negeri Terengganu kita pulihkan projek yang terbengkalai. Kita teruskan agenda pendidikan dan pembangunan modal insan. Kita tak tutup imtias. apa mana molek kita teruskan. Kita tambah lagi. Kita tambah sekolah rendah Islam Darul Iman Seridi. Kita tambah sekolah menengah Islam Darul Iman Semidi dan lain-lain seperti Jabatan Pendidikan Islam dan lain-lainnya. Mungkin ada orang kata pula dah di. Apa tak banyak-banyak semidi Apa tak semua sekali di, di lapan parlimen. Orang yang yang tanya tu bukan dia tak tahu. Orang lain duk pegang piti kita. Eh, nak buat ni bukan boleh main. Kita buat dengan Elio je mesti dengan ada peruntukan pembangunan yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri. Kalau pihak kita orang pegang, nak guna, maka kita terpaksa ikhtiar dengan cara-cara yang berbeza. Batuan keuangan pendidikan yang sekian lama sejak puluhan tahun di negeri Tengganmu, kita teruskan dan kita perkasakan. Aspek syariah dan pentadbiran Islam kita laksanakan apa yang boleh kita laksanakan dalam konteks undang-undang yang sedia ada. Dan kita memperkemaskan kanun jenayah syariah dan takzir. Mana yang kita boleh buat, kita buat. Mana yang tak boleh lagi, kita tangguh dulu. Kita pulihkan syarikat berkaitan kerajaan. Dari segi kedudukan keuangan dan transformasi syarikat-syarikat GSC di bawah kerajaan negeri. Bila kita ambil alih kerajaan negeri. Bila kita buat cek syarikat ada lebih kurang Bahasa mudahnya ada 100 syarikat yang di bawah kerajaan negeri. Daripada ini 30 adalah syarikat yang dormant. Dormant ni syarikat nama ada. Tapi tak ada aktiviti langsung. Tak ada pejabat dah pun. Ada nama saja register. Syarikat yang dormant ini kalau kita tak tutup. Kita masih setiap tahun kena buat laporan. Submit laporan kita kena bayar sesuai syarikat kena bayar buat audit tak pasal-pasal kita buat pada syarikat yang yang tak tutup yang yang sudah dormant ataupun yang tidak beroperasi lagi kita tutup syarikat-syarikat berkenaan untuk menjimatkan keuangan. syarikat yang sebelum daripada kita ambil alih kerajaan 2018 syarikat yang redundant bertindan dari segi operasi syarikat dia Buat benda yang sama. Kerana apa? Kerana nak beri jawatan kepada rakan-rakan politik. Ataupun anak buah politik. Kita streamline. Kita kuatkan syarikat-syarikat ini. Dan ada dalam laporan yang pernah kita bentangkan di Dewan Undangan Negeri. Betapa sejak kita mengambil alih dan pada tahun 2023 adalah jumlah revenue yang paling tinggi dalam sejarah GLC kita di negeri Terengganu ini yang kita capai. Bila hasil banyak, tentulah cukai yang kita bayar kepada kerajaan pun banyak. Tentulah juga hasil keuntungan juga ada banyak. PAT atau profit after tax ini banyak juga yang dapat kita kembalikan kepada rakyat negeri Terengganu dalam bentuk program, dalam bentuk projek, dalam bentuk bantuan-bantuan dan sebagainya.